Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video yang lepas kita bincang pasal Elastic Cloud kan. Hari ini saya nak masuk mukadimah ke digital disruption. Saya selalu tunjuk carta ni kepada klien saya dan staff saya. Carta ni dia menunjukkan berapa lama teknologi tu mengambil masa untuk sampai ke 50 juta orang, 50 juta pelanggan lah kan. Kalau kita tengok kapal terbang mengambil masa 68 tahun untuk mendapat 50 juta pelanggan kan. Kalau kita tengok kereta, dia mengambil masa 62 tahun nak sampai 50 juta orang. Dan kalau kita tengok yang lain, contoh telefon 50 tahun, televisyen pun 22 tahun tau, lama juga kan. Komputer 14 tahun. Dan zaman internet mengambil masa 7 tahun untuk mendapat pelanggan yang ke 50 juta lah kan. Dan kalau kita tengok zaman kemudian social media, YouTube yang kita tengok sekarang ni pun 4 tahun, Facebook 3 tahun, Twitter 2 tahun. Tapi kita tengok kat sini kan, Pokemon Go kan, game kan, hanya mengambil masa 19 hari nak sampai 50 juta orang. So apa yang kita boleh faham daripada gambar ni kan, so makin lama makin cepat. Kalau kita ada digital content yang bagus, kita ada platform yang bagus, sekejap je nak reach kan. 50 juta ni lebih banyak daripada penduduk Malaysia kan. Begitu cepat lah kalau kita guna platform digital ni. Company besar ke, company kecil ke, individual ke, kita boleh influence ramai orang dalam dunia ni untuk kenal kita, untuk kenal servis kita. Secara tak langsung, benda ni boleh jadi threat dan advantage lah kan. Kalau kita tengok basic demographic pada Januari tahun ni lah 2020, penduduk dunia ada 7.75 bilion penduduk dan dikatakan 55% berpusat lah dalam bandar lah kan, hidup berpusat. Dan kalau kita tengok berapa daripada penduduk dunia sekarang ni guna mobile phone kan. Kalau tengok data dekat sini, 5.19 bilion orang guna. Maksudnya almost 70% penduduk dunia dah ada handphone. Dan yang guna internet pula berapa? Dalam 4.54 bilion orang, yang bersamaan dengan almost 60% lah kan. 59%, almost 60% manusia dah boleh guna internet. Dan dalam pada tu berapa orang pula yang guna social media kan, Facebook semua kan tadi kan. Kalau kita tengok dalam 3.8 bilion penduduk, almost 50%, 49% penduduk dunia dah ada akaun social media. Tak heran lah kalau Pokemon Go dalam masa 19 hari sekejap je kan dia sampai 50 juta kan. Actually kalau tengok lepas ni, saya rasa akan lagi cepat. Anda bayangkan lah kesan dia kan terhadap company-company, perniagaan-perniagaan. Macam mana kita nak gunakan kelebihan ni untuk memajukan bisnes kita kan. Dan itulah kita kena fikir kan. Satu lagi fakta menarik yang saya nak share ni, kalau kita tengok graf ni, dia menunjukkan berapa jam setiap negara tu guna internet dalam masa sehari. Yang saya terkejut tengok data ni, average seluruh dunia ni dalam 6 jam 43 minit sehari manusia gunakan internet. Kalau kita tengok graf ni, kita tengok belah kanan dengan belah kiri, yang mengejutkan adalah negara membangun adalah di below average. Habis-habis kita tengok Singapura pun dalam 6 jam 48 minit. Kita tengok negara top adalah Filipino memang hebat lah, 9 jam 45 minit dia guna internet sehari. Kita tengok Malaysia pun boleh kata top player jugalah kan. Malaysia pun 7 jam 57 minit orang Malaysia ni duk guna internet kan. Thailand lebih banyak daripada kita. Kita tengok banyak negara-negara South Africa, Brazil kan, bukan negara maju yang menggunakan internet yang banyak. Kalau kita tengok data perubahan internet yang digunakan, browser yang kita guna browser ni, kita dapati sekarang majority browser memang digunakan daripada mobile app, lebih daripada separuh. Yang second is komputer lah, laptop, desktop, tablet dan other device lah kan. Dan kita tengok dia punya trend sekarang, handphone ni makin lama makin banyak dan PC makin lama makin kurang. So this is the trend lah kan. Saya rasa semua orang sekarang nampak kan apa position secara global dan trend. So next saya nak cerita sikit mengenai digital disruption. Sebelum kita masuk lebih mendalam dalam digital disruptor ni, kita kena tengok graf ni. Graf ni pun famous lah. Dalam graf ni tengok dia ada dua. Dia tulis pasal sustaining innovation dengan disruptive innovation. So sustaining innovation ni macam innovation yang continuous lah kan. Macam kebanyakan company dia invest untuk membaik pulihkan function dia ke, proses dia ke kan. Yang satu lagi disruptive innovation ni, teknologi yang tiba-tiba datang yang dia bagi hancur the whole market, the whole industry. So selalu masa saya consult klien saya akan cerita ni dululah. Kebanyakan contoh company Jepun ni lagi, dia memang power Kaizen lah. Kaizen ni macam continuous improvement, baik pulih, kurangkan cost, improve kan. Benda tu bagus, sangat bagus. Tetapi kadang-kala akan ada satu teknologi baru tiba-tiba makan semua kan. That is disruptive innovation yang kita boleh tengok lah. Contoh macam Grab kan, yang berlaku dalam market kan. Disruptive innovation ni dia takkan nampak. Tengok graf ni, dia first dia underground, dia berlaku jauh daripada apa yang dalam dunia bisnes ni kan. Future saya akan cerita mengenai
innovator dilema. Selalunya dalam company ni, dia punya money ni dia akan letak authority, dia akan letak kepada klien yang paling besar contoh tak pun akan ada dekat orang bos yang paling contribution dia besar lah yang akan pegang duit Tapi kebanyakan innovation ni tak akan berlaku dalam business tu, dalam tempat tu, dia berlaku di tempat yang jauh, tiba-tiba pum dia keluar Sebab tu kita tengok banyak company macam Kodak yang kalah lah dalam pertandingan after 100 years dia orang terpaksa berundur dalam industri tu sebab digitalisation sebab tak dapat nampak benda-benda ni Dan bila company tu besar sangat, dia inertia lah nak ubah diri dia susah. Dia akan follow apa yang dia ada dan apa yang klien dia nak. Dia nampak klien dia nampak bos dia. Tapi threat of disruptive innovation ni perlu diambil kira lah. Sebab digital disruptive ni dia macam boleh kata level tsunami lah dan gempa bumi yang besar. Dia datang, semua habis. Dia change semua game. Dia senyap di bawah, tiba-tiba datang. Okey, kita tengok contoh-contoh digital disruption yang famous lah Yang kat sini satu, yang ni pun saya selalu share dekat ramai juga. Satu kita tengok adalah Uber lah. Uber kalau kat Malaysia Grab Dekat sini dia tulis company taxi yang terbesar tetapi dia tak own satu taxi pun. This is level digital disruptor. Yang kedua adalah Airbnb lah Dia company accommodation provider yang terbesar tapi dia tak ada satu pun real estate Semua orang lain punya Yang ketiga, company phone yang terbesar macam Skype dengan WeChat tapi tak ada langsung telco infra Salah satu contoh digital disruptor yang famous adalah company-company social media lah. Contoh kalau kita tengok Facebook dia create satu platform yang dia sendiri tak perlu create any media. Orang yang tengok consumer dia adalah media creator So this is a disruptive innovation lah yang mengubah segala-galanya Yang satu lagi menarik, kalau saya rasa mungkin tak ramai kita yang tahu juga, satu bank dia dipanggil Society One. Society One ni dia menarik lah. Orang yang nak pinjam duit dengan orang yang nak bagi pinjam So dia orang ni ada matchmaking lah. Dia macam P2P punya platform untuk pinjam duit. So dia satu bank yang membesar dengan cepat, actually tak ada real money. Saya rasa time PKP ni ramai tengok Netflix Netflix pun boleh kata game changer lah. Dia bawa cinema datang ke rumah tapi dia tak own any cinema facilities Sampai sekarang dia dah boleh buat dia punya own movies pun sebab dia dah terlalu banyak dapat pelanggan dan terlalu banyak duit. Dia disrupt that industry. So yang lain yang famous seperti kalau kita tengok dalam bidang IT ni, macam kami ni software vendor lah banyak software vendor yang tak perlu tulis software. Contoh macam Google, Apple Amazon So dia orang sudah sediakan platform bagi orang lain tulis software untuk dia orang. So this is contoh digital disruption yang berlaku lah Digital disruption ni berlaku di merata-rata industri. Saya dulu pernah bekerja dalam industri otomotif. Kalau kita tengok contoh dalam otomotif industri tu sendiri ni salah contoh yang Accenture punya gambar yang dia buat. Kalau kita tengok sini, traditional peer dalam car industry contoh Toyota ke Honda ke Ford ke part tier 1, tier 2 dia ada vendor banyak Kalau kita tengok dia new punya entrant dia semua contoh adalah Microsoft, Google Tesla, Amazon Kalau kita tengok yang dulunya company IT, dia orang dah jadi new entrant masuk ke dalam industri kereta So dia orang tengah disrupt. Yang dulu dia orang ni just provide software je and then dia orang faham apa value sebenarnya digital disruption. Di sebaliknya car makers ni dia orang tak sedar, dia orang just ingat car tu macam hardware So perbezaan pemikiran ni menyebabkan new entrant yang baru boleh masuk. Sekarang saya tengok banyak car maker pun dah start buat macam-macam tapi persaingan sengit tu dah berlaku sekarang. Jadi kita tengok contoh industri kereta pun ada new entrance yang kita tak boleh imagine dulu Dan kalau tengok sekarang kereta dah orang cakap connected car macam-macam sensor, collect data, process data So this is changing the definition of car itself. InsyaAllah pada masa depan saya akan cuba buat video khas untuk automotive industry ni. Tujuan saya untuk hari ni saya nak bagi nampak gambaran secara luas saja So kalau kita tengok beberapa contoh ni, digital disruptor ni dia apa yang dia fokus apa yang dia ubah sebenarnya. Cuba sama-sama kita fikirkan. First yang kita nampak adalah customer centric. Maksudnya dia menggunakan teknologi. Dia bukannya sebab teknologi canggih Tapi kalau kita tengok teknologi yang dalam car automotive industry jauh lebih canggih daripada company-company IT ni sebenarnya. Tapi dia orang tahu how to tangkap klien tangkap customer. Contoh yang paling mudah adalah Grab lah. Kita tengok Grab. Dia orang create satu layer antara pelanggan dengan driver. Of course lah dia ada value. Dia bagi orang yang dah ada kereta dia tukarkan jadi driver Maksudnya dia panggil sharing economy. So value yang dia create. Dan kalau tengok pelanggan pun banyak ada masalah taxi nak kena tunggu lah. So benda-benda tu semua diselesaikan hanya dengan menggunakan handphone. Saya rasa 5 tahun lepas tak sesiapa pun boleh ramalkan benda ni akan berlaku Begitu powerful lah digital disruptor Dia tangkap klien. Sama lah juga Food Panda even
Honest Bee kan, sama kan, nampak macam delivery service, tapi last klien semua kena deal dengan app tu. So yang service provider yang di belakang tu tak nampak klien. So dengan ada satu layer yang halus ni kan, mereka boleh manipulate lah kan, boleh create keuntungan yang besar lah kan. Sebab tu lah kerja saya selalunya saya akan nasihat klien saya macam mana nak survive, macam mana nak bersaing supaya kita business tu tak dimusnahkan oleh digital disruptor kan, dan macam mana nak kita sendiri, diri kita sendiri, company kita sendiri nak become one of the digital disruptor. Kalau kita tak disrupt, orang lain akan disrupt kita. That is the reality. Okay, setakat ni dulu untuk kali ni. Saya akan share lagi contoh-contoh yang detail pada video-video yang akan datang. Okay, terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum dan salam sejahtera.